Hai, saya nak ucapkan tahniah. Setinggi-tinggi tahniah. Congratulations to our new PM. Yang Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kerana menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Dan kita berharap dengan pelantikan ini agar kepimpinan Dato' Sri Anwar Ibrahim mampu untuk memacu Malaysia. Harap-harapnya Malaysia akan lebih maju, makmur, bahagia, aman, damai. Selamat menjalankan tugas demi negara, bangsa dan agama. Daling Malaysia, 朝着一个更好的方向, 更好的未来前进。Apa pun kita doakan yang terbaik, semoga Malaysia terus maju. Terbaik!